Apa yang kami tadi buat pemerhatian, dapati sesetengah daripada masyarakat kita yang masih betul-betul belum faham lagi. Terdapat beberapa kenderaan yang mana di dalamnya ada 3 dan 4 orang yang mengatakan bahawa mereka pergi membeli makanan. Mereka mengambil anak. Tetapi di dalam kenderaan tersebut penuh dengan penumpang. Setakat ni kita pun tidak ada pendekatan ke arah tindakan. Cumanya kita lebih kepada menasihati, menerangkan perkara-perkara perlu berkaitan dengan COVID-19 lah. So kita minta atas kerjasama dan tanggungjawab kepada rakyat Malaysia supaya mereka tidak sewenang-wenangnya keluar dan mengambil kesempatan ke atas apa juga perkara melainkan perkara-perkara asas. Tapi untuk tindakan kali ini ialah kita khas khususkan kepada COVID-19. So mana-mana yang lebih daripada 1 orang kita memberi nasihat. So fokus kita pada malam ini ialah berkaitan dengan COVID-19 lah. Bukan lain-lain kesalahan. Keperluan operasi pada malam ini ialah sebenarnya pihak PDRM atas arahan dan saranan daripada pucuk pimpinan ialah untuk kita memberi nasihat, menerangkan perkara-perkara yang sepatutnya kepada masyarakat agar mereka lebih faham dan tahu serta bertanggungjawab berkaitan dengan COVID-19.